my grandfather was speaking in a rally in Ipoh, and the communists threw a hand grenade at him and wounded him. Itulah antara cabaran yang perlu ditempuhi dalam usaha untuk mencapai kemerdekaan suatu ketika dahulu. Namun, atas sumbangan dan perjuangan tokoh-tokoh terdahulu yang berterusan, kita berjaya capai kemerdekaan. Dan antara tokoh yang pelopori usaha kemerdekaan pada masa itu adalah Tun Tan Chen Lok. Bersama saya lagi Mukesh Mahathir. Kali ini, dalam jalan, kita akan kupas berlanjut mengenai Tun Tan Chen Lok. Di sebalik jasa dan sumbangan beliau, pasti ada cerita menarik yang tak ramai tahu. Jadi, jom terjalan bersama Tun Tan Chen Lok. Tun Tan Chen Lok dilahirkan pada 1883 di Heron Street, Melaka, yang kini dikenali sebagai Jalan Tun Tan Chen Lok. Beliau sangat pandai dalam pelajaran sehinggakan berjaya mendapat tawaran beasiswa untuk menyambung pelajaran ke Raffles Institution, Singapore. Di situ juga beliau kemudian berkhidmat sebagai seorang guru bahasa Inggeris dan sastra. Beberapa tahun kemudian, beliau meninggalkan institusi berkenaan untuk pulang ke Melaka dan ceburi bidang baru. Born 1908, came back to Melaka and worked for his mother's cousin. And he found that he did like rubber planting. The other thing that shaped him, of course, was rubber planting. I've always felt that rubber planting was very important to him because rubber takes 7 years to mature. So you have to take a very long-term view. Because what you plan today, you only see the profits 7 years down the road. Tun Tan Chen Lok juga seorang yang sangat tinggi ilmu pengetahuannya sebab beliau banyak luangkan masa lapang untuk membaca. My grandfather was very widely read. Okay, he had about 3,000 books in his house. And he was very widely read, especially about history. And about the other area of interest was biographies. He liked reading about biographies. So we were very, very broad-minded and very accustomed to think out of the box. Kehebatannya lebih terselah apabila dia bergiat aktif dalam arena politik. Beliau mendapat inspirasi kemerdekaan di tanah Melayu ini jauh lebih awal dan beliau tahu apa yang perlu dilakukan. Chen Lok being a visionary, being a leader at that time, so he saw the needs form a unit, a political unit that would be able to represent the Chinese, right, and to deal with the British as well as to negotiate with other communities in Malaysia. Kerana itu, pada Februari 1949, Tun Tan Chen Lok menubuhkan Malayan Chinese Association, MCA. Tetapi, tidak semua pihak berpuas hati dengan usahanya itu. My grandfather was speaking in a rally in Ipoh and the communists threw a hand grenade at him and wounded him. So they had to rush him from Ipoh to KL to hospital, and fortunately he recovered. Kini terdapat beberapa tempat dan jalan yang memperingati jasa beliau, antaranya Jalan Tun Tan Chen Lok yang terdapat di Kuala Lumpur dan juga Melaka. Di Kuala Lumpur, Jalan Tun Tan Chen Lok ini dahulunya dikenali sebagai Foch Avenue. Jalan ini merupakan antara jalan yang terawal di Kuala Lumpur dan sangat sibuk pada masa dahulu. Di Jalan Tun Tan Chen Lok ni sekarang terdapat beberapa tadikan popular dalam kalangan pelancong, antaranya Central Market dan Petaling Street. Selain itu juga, beberapa bangunan lama sejak 1930-an masih kekal sehingga kini seperti Wisma Pui Chu dan Lai Fong Restaurant. Now, while I'm very grateful that the road in KL is named after my father and grandfather, I think it's more important that students in Malaysia today, especially in schools, that they are taught what the values and that my father and grandfather espoused, you know, and why they fought so hard for the kind of Malaysia that they envisioned and deserved. Baik, itulah cerita tentang Tun Tan Chen Lok. Sepanjang hidupnya, dia banyak berkorban demi mencapai cita-citanya untuk melihat negara kita ini merdeka. Diharapkan generasi kini terus pelajari sejarah tentang tokoh ini kerana banyak yang boleh diteladani. Diharapkan juga legasinya kekal, namanya terus terpahat di jalan dan tempat
bagi kita terus mengenalinya. Kita jumpa lagi dalam episod Jalan Akan Datang. Saya Mukris Mahathir. Assalamualaikum dan salam hormat.